Pemakaian pelitup muka masih diwajibkan bagi situasi berikut. Bos, sekiranya bergejala ataupun COVID positif, mesti pakai pelitup muka. Dua, apabila menggunakan perkhidmatan pengangkutan awam seperti bas, kereta api, taksi, termasuk perkhidmatan e-hailing, ya, termasuk kenderaan e-hailing, kapal terbang serta bas van kerja dan van sekolah, ini masih wajib dipakai pelitup muka. Ya. Dan setting seterusnya yang wajib pakai pelitup muka masih adalah semasa berada di fasiliti kesihatan.